Bahagian yang mengasuhkan, bahagian yang mengasuhkan, dapat menyaksikan kendaraan yang telah menyaksikan Malaysia yang berusaha buat mereka memiliki nafi. Wadadahirun nabiha ibn ibn syaiyat madarafangna biha inna ta'atarajat wajaban dihuna biha nasir rakyat minjan mutaratikun hayat wa ma'amah. Allahumma afrlaha warhamha wa'afiha wa'afiha. Allahumma afrlahu warhamha. Atau bolehlah gunakan mana-mana persatuan di luar sana untuk menjadi ahli dan seterusnya boleh berlatih dengan diorang. Kerana saya dipanggil malam yang tak pernah mengukur, tak pandai nak mengukur pun dah boleh mengukur. Yang dah pandai nampaknya dah tambah cantik, dah pandai dia boleh menggunakan skill dia masing-masing. Dan saya nampak beberapa orang, baik yang lelaki dan dengan perempuan, ada skill dah, dah ada bakat di situ dan diteruskan. Jangan lepasnya habis begini je. Kerana pihak kementerian hanya dapat melaksanakan bakat ini untuk mencongkil bakat-bakat baru, ya? Dan mereka ini patut diteruskan. Saya memanglah orang kata harapkan ibu bapa membantu dalam perkembangan program ini khususnya di negeri, di daerah. Dan satunya ialah kita sama-sama nak berikan kesempatan kepada anak-anak ini terlibat dalam aktiviti sukan dan kecergasan khususnya acara badminton. Tetapi jika dia minat juga acara-acara lain, jangan ditahan. Ya, sekarang ni kita risau pula e-game atau e-sport tu, yang main game tu je dah mula dikembangkan. Saya takut nanti semuanya akan main e-game saja. Ya, walaupun dia menjadikan satu sukan telah diiktiraf, tapi kita kena, orang kata, pastikan juga terlibat dalam aktiviti kecergasan. Syabas dan tahniah kepada jabatan Belia dan Sukan Melaka yang telah mengendalikan program ini dengan baik. Ya, dan saya lihat 60 orang sebenarnya kalau ikutkan peserta ramai lagi nak, tapi kita target memanglah setakat 60 orang, ya, kerana bajet yang telah disediakan untuk 60 orang. Jadi kita takut nanti kalau ramai kan ada yang tak tepat, kita nak berikan apa yang sepatutnya boleh pada mereka, ya. Persilakan Abdul Hakim bin Haji Abdul Rahman. Senyum.